Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jom kita sambung lagi perbincangan kita buku teks sains KSSR tahun 4. Okey, hari ini kita nak masuk unit yang baru, unit yang ketiga iaitu unit haiwan. Ha, Okey, kita tengok pada muka surat 53 ini ada pelbagai gambar haiwan di sebuah hutan. Okey, kat situ kita nampak ada gambar gajah, ada burung kenyalang terbang tu, ada juga uh, burung lain dan juga ada katak ada juga monyet dan rama-rama. Kita lihat di bahagian bawah pula ada katak juga dan juga ada ikan. Kita nampak kat situ watak utama dia adalah katak. Ada yang kat atas ada yang kat bawah. Ha, jadi di sekeliling kita ada haiwan yang hidup di darat, ada haiwan yang hidup di air dan ada juga haiwan yang boleh hidup di darat dan di air. Ha, jadi haiwan perlu bernafas untuk terus hidup. Ha, macam manusialah selagi kita bernafas, selagi itu kita dikira sebagai hiduplah, kan? Ha, ada penyelam tu tanya pula. Adakah semua haiwan dalam gambar ini bernafas dengan cara yang sama? Jelaskan tuan-tuan, jelaskan. Ha, kan. Maksudnya ada haiwan duduk kat darat, ada hidup kat air. Sama ke dia bernafas? Semua guna peparu ke? Ataupun eh kenapa katak tu boleh hidup kat darat dekat air? Agak-agak kalau gajah masuk dalam air, dia boleh hidup tak? Boleh ke dia bernafas? Ikan tu kalau dia naik atas darat, boleh ke dia bernafas? Ha, itulah semua yang kita boleh persoalkan dalam permulaan bab ini. Ha, kan? Jom kita pergi muka surat seterusnya. Organ pernafasan haiwan. Ha, hari ini kita nak belajar berkenaan dengan organ pernafasan haiwan. Jadi perhatikan gambar di bawah. Okey, kita pergi kat setiap gambar ni. Okey, kita tengok gambar yang pertama. Lembu eh, saya fokus kat lembu dulu. Ambok, kan? lembu nampak. Nampak tak yang gambar ada tu? Ini adalah gambar peparu untuk seekor lembu. Ha, jadi Kebiasaannya haiwan yang tinggal di darat bernafas menggunakan peparu. Contohnya lembu. Bukan mesti ya eh, kebiasaannya. Ha, jadi ada juga haiwan yang kat darat sebenarnya tak pakai peparu. Ada juga haiwan yang dalam air pakai peparu. Ha, itu dikatakan kebiasaannya. Tetapi biasanya lah biasanya pakai peparu lah kalau haiwan tu kat darat. Ha, itu yang dimaksudkan. Seterusnya, spiracle. Gambar apa ni? Oh, rupa rupanya belalang tu punya badan eh. Mana belalang ni? Kita zoom in Ha besar tu Okay Rupanya dekat bawah badan belalang tu Dia ada lubang-lubang Lubang-lubang spiracle kita namakan dia Jadi bayangkan itu seolah-olah lubang hidung dia Lubang hidung dia lah Ha banyak bintik-bintik kan ha, Jadi lubang hidung dia terlalu banyak dekat badan dia Ha Namanya adalah Spiracle jadi, haiwan seperti serangga bernafas menggunakan spiracle. Contohnya belalang. Serangga ni macam-macam lah. Uh, yang kita beli racun serangga tu kan yang kita spray nyamuk lalat uh, lipas semua tu adalah serangga sebab itu kita beli spray sebab kalau kita spray kat cicak contohnya ada cicak tu mati berlari dia tak mati kan uh, tapi kalau kita spray kat nyamuk kita spray kat uh, serangga kita spray dekat ah uh, belalang kita spray dekat lipas mereka boleh mati sebab apa sebab hidung dia banyak sangat kat badan sekali spray semua disedut kalau dia nak tutup hidung ni dengan tangan dia pun tak cukup. Betul tak? Ha, Jadi sebab itulah racun serangga ni berkesan. Ha, jadi haiwan-haiwan yang serangga biasanya bernafas menggunakan ha, Spiracle Okay? Contohnya belalang tadi itulah Okay, seterusnya ayam. Ayam ni pun guna peparu. Kan? Ha. Apa benda ni? Kita tengok ni. Pepatung. Apa dia guna tu? Ha, dia pun serangga. Bila dia serangga, maksudnya dia adalah spiracle sebenarnya. Ya? Okay, kita lihat seterusnya pacat ha pacat ni macam mana pula dia simple sangat kan ada kulit je dengan cacing nampak ha jadi kita tengok kulit lembap haiwan seperti cacing bernafas menggunakan ataupun melalui kulit lembap ha jadi cacing ni awak bayangkan eh bila awak letak cacing kat tanah apa dia buat dia akan masuk dalam tanah tu dia bergesel gesel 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 sampai tanah tu tergembur ha dia menggemburkan tanah okey jadi kemungkinan sebenarnya dia bergesel-gesel dengan tanah tu sebenarnya adalah dia nak menukarkan gas oksigen Dalam badan dia apa, nak dapatkan oksigen daripada tanah tu sebab tu dia bergesel Jadi bila dia bergesel itulah yang dinamakan dia sedang bernafas sedang bertukar gas ha, Jadi dapatlah oksigennya cara dia bernafas menggunakan kulit lembab ha, Jadi kita lihat kat sini seterusnya adalah ikan ikan ni kalau awak perasan dekat sebelah leher dia tu ada macam kepak-kepak tu kan Itu ha, insang nama dia tak percaya pergi dapur tengok mak ada beli ikan tak tengok dalam dia okey ha jadi ini namanya insang okey kebiasaannya haiwan yang tinggal di air bernafas dengan menggunakan insang contohnya ikan diguna ayat apa kebiasaannya maksudnya tak semua yang duduk dalam air itu bernafas guna ikan eh guna ikan guna insang tetapi kebiasaannya yang dalam air memang guna insang ha maksudnya ada juga rupanya yang dalam air itu tak guna insang Ha, nanti kita akan tengok. Okey, ada juga gambar ketam. Okey, ketam kat sini dan juga cac, uh, apa lagi tadi? Uh, ayam dan juga pepatung dan juga pacat lah. Jadi dia kata, cuba kamu kenal pasti organ pernafasan untuk ayam, pacat, ketam dan pepatung. Ha, uh, ayam dekat darat, jadi dia guna peparu. Pacat dia simple, ringkas. Jadi dia pun menggunakan kulit lembab. Ketam dan pepatung. Ketam dia duduk dalam air. Walaupun dia boleh ke darat sikit okay, Kalau ikutkan buku KBSR dulu Nama dia peparu buku Organ pernafasan dia Tapi bila kita tukar kepada KSSR Dia tukar kepada insang terus Jadi KSSR si makan ni ditanya pula kita Apakah apakah cara bernafas ketam Kita ambil insang sajalah okay, Untuk sekolah tingkat Untuk tajam 4 ni kita pakai insang okay. Pepatung dia adalah serangga Maka dia adalah menggunakan spiracle okay, Nota guru Spiracle ialah liang-liang pernafasan Yang terdapat di dalam cuticle Ataupun bahagian luar kulit serangga Okey ha, Jadi ini adalah berkenaan dengan 3.1.4 Dan 3.1.1 eh, Dan 3.1.4 Okey jom kita pergi seterusnya Jadi aktiviti RIA kita boleh buat adalah Aktiviti ini secara berkumpulan Kenali organ pernafasan ikan Sangat senang tugasan dia Alat dan bahan awak kena ada ikan je sebenarnya Ada dulang Pakai sarung tangan, menggunakan forcep, kanta tangan, kertas A4 dan pen penanda. Langkah-langkah ada letak ikan segar dekat, ha, ikan segar dekat atas dulang. Biasa dulang ni gelap lah. Okay. Sebab nak nampakkan ikan tu kan. Kemudian buka bahagian insang punya penutup menggunakan forcep. Ingat, ini adalah kemahiran manipulatif. Jangan guna tangan, guna forcep. Okay. Kemudian, perhatikan insang dengan menggunakan kanta tangan. Nak tengok gunakan kanta tangan baru nampak dia membesar. Bila gambar tu membesar, dia mudah untuk kita lihat dengan jelas. Kemudian kita kena lakarkan pada kertas A4. Bila lakar, kita kena labelkan. Ini adalah kemahiran manipulatif yang sangat baik ditunjukkan oleh aktiviti kumpulan ini. Jadi anda pun boleh buat sekiranya di sekolah cikgu awak nak buat. Boleh juga. Tapi pastikan dengan jarak sosial dalam waktu COVID ni kan. Ha, okay. Jadi soalannya, selain ikan, apakah haiwan yang juga bernafas dengan menggunakan insang? Apa lagi? Ha, senang saja. Yang dekat dalam laut, kan? Ha, dekat dalam air, apa dia? Sotong, udang. Ha, dan macam-macam lagi lah. Okay? Jadi, nota guru. Guru boleh memilih haiwan lain yang bersesuaian. Contohnya, kalau tak nak guna ikan, kita cuba cari udang ke, ha, kita cari sotong ke, ha, kita boleh lukis dia punya ha, apa, abdomen dia. Bahan bagian badan dia lah, senang kata. Eh? Okay. Jadi, pengkelasan haiwan berdasarkan organ pernafasan. Jadi perhatikan gambar di bawah. Ada ketam, ada beluncas, berudu, cacing, lintah, kucing, kupu-kupu, anak dan buaya. Jadi haiwan ini boleh dikelaskan mengikut organ pernafasan dia iaitu peparu, insang, kulit lembab dan spireka. Jadi kita tengok macam mana dia dikelaskan. Ha. Nampak? Peparu adalah kucing dan buaya. Insang adalah berudu dan juga ketam ha. Kulit lembab adalah cacing dan juga pacat Spiracle adalah beluncas dan juga rama-rama Itu contohlah okay. ha. Kemudian kita lihat ha. Saya nak cerita sikit berkenaan dengan katak Katak ni dia untung tau Dia dalam sepanjang hidup dia Dia bernafas menggunakan tiga organ pernafasan Dia ada pengalaman tiga organ pernafasan Masa kecil dia baru lahir Dia bernafas menggunakan insang Iaitu dia sebagai berudu Kemudian bila dia dah besar Dia ada ekor Tiba-tiba dia jadi ada kaki Dia jadi katak Dia bernafas menggunakan paru tapi bila dia boleh masuk dalam air juga Dia boleh berenang Dan dia boleh masa masuk dalam air Dia bernafas menggunakan kulit lembab ha, Jadi katak ni dia ada tiga Pernah menghadapi tiga organ pernafasan Tapi sewaktu dia Jadi berudu dia boleh guna insang Bila dia dah jadi katak Dia tak boleh guna insang dah Dia boleh guna kulit lembab dan peparu Sebab itu dia dalam gambar awal tadi Dia boleh hidup dalam dua alam Okay Alright, jom sekarang kita cuba Kelaskan haiwan-haiwan di bawah Mengikut organ pernafasannya okay, Kambing apa kambing? Ha, kambing apa? peparu Udang, insang, pacat, kulit lembab Semut serangga kan? Ha, spirakel ha, Kalau nak ingat spirakel ni senang je Haiwan yang boleh spray mati tu ha, okay? Okay. Kemudian sebentar lagi kita akan masuk pula Pada kelas akan datang Pada video akan datang kita akan sambung dengan Hidup di darat dan hidup di air Pasal apa ni? Ha, pasal katak ke? Ha, tadi saya dah cerita sikit kan? Nak tahu cerita selanjutnya? Kita sambung pada kelas akan datang. Jangan lupa subscribe dan terus tekan butang loceng. Nantikan video terbaru daripada saya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.